Oke. Kita tes exhaust baru. Siap seluruhnya. Okey. Warna kita dah ubah, exhaust dah ubah. Tank kita pakai Kawasaki Wacken Finder ni. Kepala kita pakai kepala plow daripada Pajar Longging. Benda kita pakai drag handle ni. Baik, alhamdulillah, insyaAllah motor ni dah boleh keluar dari bengkel. Bonda pun dah boleh ride.